Abang M, apa-apa M? Eh? Abang berat 30? 30.5. Oh, lah tu Wi-Fi tu. Alright, so sekarang ni kita nak dino motor nak habis ini dia. Dekat mesin BRT. Wi-Fi tak payah lagi. Wi-Fi relax dulu. Wi-Fi tak siap lagi, Bin. Siap, nanti kita dino. Dino pakai toga. Wi-Fi aku sangka dino ni habis. Luruh ke tu. Okay, jom. Kita target dalam 16 horsepower. Okay, 16 horsepower. Kita cuba. Saya harap 30. Ah, 30. Mau 30? 30 lah. 30, abang kata 30. Abang M, berapa M? Eh? Berapa suara? Abang berat 30? 30.5. 30.5, boleh ya? Wow. Wow. Owner dia, wow. Hanya dengan menukar ECU dan juga exhaust, yeah, kita berjaya mendapatkan. Balik jual motor. Mesti balik jual motor. Mesti jual banyak. Mesti pencinnya. Okay, jom. Result dyno ah. So dapat dalam 17.19 horsepower last. Torque dah 11.17. Kita target ni 16 kan? Target 16. Dapat 17. Okay lah, untuk spek ECU exhaust, ECU short neck, exhaust espada. And then tu je lah kan? Ya. Yeah. Ni tak ada clutch apa, tak usik lagi kan? Clutch apa tak usik kan? Nak sedap usik clutch, hyper clutch, lagi sedap boleh main pick up. Alright. So jom kita on board balik lah. Ni simpan ambil. Buat rujukan masa hadapan. Okay. Okay. The shuttle. Jom. Oh, settle dah motor Nabil. Jom, nak balik, nak balik. Panas ni. Okay, sekarang kita bagi Nabil lead. Kita ikut Nabil. Tercucuk RS punya echo. Oh, jangan laju sangat Nabil. Ambil angin sikit. Okay, so alhamdulillah motor Nabil boleh settle 17 horsepower. Motor ni tak ada dino lagi. Malas sikit lah. Nanti lah, mungkin bila lepas siap enjin apa semua, kita buat orang kata apa, run dengan dino lah. Kita run dino, kita tengok result macam mana. Target motor ni pun dalam, maybe dalam dapatkan 12 horsepower pun dah memadai sebenarnya lah. Tak tahu lah kalau dapat lebih ke, tapi aku rasa AFI ni 12 horsepower pun dah cukup ke, 10 horsepower lah. Betul ya lah ni. Alah, kereta ni pun. Nak pergi mana tu? Mana boleh jalan? Masuk lebih lagi belok kiri. Lalu lintah. Lagi situ belok kiri. Lintah apa? Aduh. Sebab dia jalan.
layan juga AFI. Nanti mungkin lepas PKP kita buat ride sekilan dengan AFI. Layan juga kan. Ni dapat ride. Kedai Inu pun dah okey lah. Amboi. Payung kick shifter tu. Ada race ke? Huh? Nak race ke? Oh, saya sedap Abis. Huh? Sedap. Sedan. Sedap. Ah, dekat. Ah, pop kuat. Nanti lah, malam minggu kita pi try. Ada race. Ada race. Ada race. Oh, saya depan. Ah, ni apa? Ni hang depan lah. Kita ikut gang. Oh. Cucuk. Ini. Ah, Sungai Dua, betul saya balik terus. Ah. Saya kena bawa saya pergi Deno. Pergi Deno. Apa? Ha? Terima kasih. Oh, sama-sama. Nanti mai sendiri ya, tukar camp cik. Tata sedap ah. panas ni. Ha, siapa nak jalan lah. Hitam. Jom. Oh, laju AFI tu. Tukar blok. Oi, abang ni nombor plate pun tak tahu ni. Lain macam bang. Oh, quick shifter. Hai, aku lupa nak mula awal. Wah, pisang ketiga. Laju sangat tu Nabil. Saya cuba putar lagi lah. Oh, ini semua ada lah. Tak mentang kita bawa Eva, ini semua keluar. Ada macam. Oh, sekarang ni pun dah pukul 4 lebih. Nak balik rehat dulu. Tak pergi nak pergi ambil wife balik kerja pula pukul 6. Aduh. Oh, panas ni parah sikit lah. Balik lagi, kita mandi dulu. Bagi sejuk kepala dulu. Rehat dulu, malam ni sambung kerja. Geli kaki ni. Oi, laju lah Bil. Laju lah Bil. Rasa rata tu dah mampu tu. Ok lah kan, kalau lebih dulu video sampai dekat ni kot. Tak ada apa-apa yang menarik. Kita saja bawa AFI lah dengan highway lah. Ok, jumpa kau semua next video. Assalamualaikum. Bye-bye.
sajalah. Baik, untuk Venom motor sniper, dia ada satu apps, bukan apps lah, satu features dalam issue shop.